Hari ini saya nak kongsikan dengan anda 7 tips macam mana cara untuk buat bisnes online dengan lebih sistematik dan dapat berkembang walaupun ada berbagai halangan yang perlu kita tempuh. Pertama, anda perlu ada matlamat ataupun tujuan buat bisnes online ni. Untuk siapa manfaat yang anda nak beri tu. Okey, contoh macam saya pilih untuk buat bisnes online sebab saya nak jaga sendiri anak saya nak ada kebebasan masa dengan anak saya dan juga keluarga saya. Jadi dengan matlamat ni sebenarnya ia akan memberi semangat untuk anda buat bisnes online setiap hari. Kedua, anda perlu ada jadual harian ataupun to-do list. Contohnya to-do list untuk setiap hari, setiap minggu, setiap bulan. Dengan bila kita buat to-do list ni, ia akan lebih membantu untuk kita setkan apa yang perlu kita buat, apa yang penting untuk kita buat dahulu. Dan dengan planning ni lebih mudahlah untuk ibu-ibu yang sibuk macam curi rumah, dengan masa yang sama dia buat bisnes online kan. Dan juga ibu-ibu yang bekerja di office, dalam masa yang sama dia buat bisnes online. Yang ketiga, disiplinkan diri anda. Maksudnya anda tak boleh tipu diri anda sendiri. Contoh kalau anda dah buat jadual untuk follow, anda perlu follow lah. Kena ikut kalau tak ada kecemasan kan. So bila kita follow, kita akan lebih rasa bersemangat lah untuk buat bisnes setiap hari. Yang keempat, anda perlu ada rasa enjoy dengan apa yang anda buat. Rasa enjoy ni dia boleh buatkan kita rasa bersemangat untuk terus buat walaupun anda tahu ada halangan, cabaran yang perlu anda hadapi. Dan yang kelima, bekerjasama dengan pasangan masing-masing. Contohnya jika anda waktu tu anda nak fokus pada bisnes, nak buat urusan bisnes, mintalah tolong husband jagakan anak. Dan sebaliknya lah. Yang keenam, anda kena ingat, kena sentiasa semat dalam fikiran, dalam hati bahawa bisnes yang anda buat ni adalah bisnes anda sendiri. Jika anda buat dengan sungguh-sungguh, anda dapatlah hasilnya. Tapi kalau anda tak buat, anda tak dapat apa-apa. Betul tak? Jadi yang ketujuh adalah join support group. Betul lah untuk orang, jika anda join bisnes yang macam networking business kan. Sebab di situ dia akan ada support group, ada mentor. Dah memang siap-siap ada mentor, ada support group. Mana mereka ni akan bantu kita untuk lebih dari segi marketing, dari segi emotional, dari segi apa yang perlu kita buat. So kita dah ada hal yang tuju, kita dah ada apa action yang kita kena buat. Nak tahu lebih lanjut cara saya seorang isteri rumah buat bisnes Shaklee sampai boleh hasilkan income setiap bulan? Sertai kami di Inspire Family. Hubungi saya 013 515 0155.